Majlis petang ni majlis untuk kita buat sesi sidang akhbar setelah kami selesai mengadakan perbincangan ya, iaitu perbincangan di peringkat jawatan kuasa induk UMNO dan PAS hasil daripada kerjasama secara tidak formal yang telah pun dilakukan selama ini ya. Jadi kita telah pun bersetuju untuk mengadakan mesyuarat jawatan kuasa induk ini yang mana tadi telah pun disahkan bahawa jawatan kuasa induk ini akan diperkongsikan bersama oleh Timbalan Presiden UMNO dan Timbalan Presiden PAS, saya dan juga Yang Berhormat Datuk Tuan Ibrahim, Tuan Man ya. Dan akan dianggotai oleh anggota-anggota lah daripada peringkat tertinggi kedua-dua parti. Makanya selepas kita berbincang panjang lebar berkenaan hala tuju kedua-dua parti dan juga politik tanah air, kita telah pun bersetuju untuk kita menjalinkan kerjasama ini dengan secara lebih formal. Dan kita akan adakan apa yang dipanggil sebagai jawatan kuasa induk, jawatan kuasa kerja teknikal yang akan dipengerusikan sendiri oleh Naib Presiden parti-parti masing-masing. Ya? Kalau daripada UMNO, akan dipengerusikan oleh Yang Berhormat Datuk Khaled Nordin, Yang Berbahagia Datuk Seri Khaled Nordin. Dan di peringkat PAS pula akan dipengerusikan bersama juga oleh Yang Berbahagia Ustaz Idris, ya? Naib Presiden PAS. Kita tadi dalam perbincangan ialah untuk kita mengadakan hala tuju parti ke arah penyatuan ummah ya. Hala tuju penyatuan ummah dalam di tanah air ini. Kerana inilah yang akan dapat memberikan jaminan akan kestabilan tanah air selama ini. Bila ummah bersatu padu, perpaduan dipertingkatkan di kalangan penduduk dalam negara kita ini yang berbilang kaum, berbilang keturunan, bahasa, budaya dan agama ya. Dengan mengambil kira kita punya agenda penyatuan ummah ini dengan mengambil kira masyarakat Malaysia yang majmuk tanpa kita meminggirkan ya agama-agama dan juga bangsa-bangsa kaum-kaum yang lain ya. Ini kita punya penyatuan ummah. Kita cakap pasal ummah ya. Ummah dalam negara kita iaitu negara yang berbilang kaum yang majmuk yang rencam dari segi bahasa, budaya dan agama masing-masing. Keduanya tadi saya sebut iaitu penubuhan satu jawatan kuasa khas teknikal bersama akan dibentuk untuk memperincikan bentuk kerjasama seterusnya selepas ini. Ya? Dipengusikan oleh Naib-Naib Presiden. Yang ketiganya, perbincangan juga bersetuju untuk meneruskan gerak kerja bersama dalam setiap pilihan raya kecil yang akan datang. Ya? Kita buat rangka kerja kita macam mana untuk kita bekerjasama dalam kita menghadapi pilihan raya kecil pada masa-masa akan datang. Yang immediate-nya ialah di rantau lah ya, tempat saya sendiri. Yang keempat, perbincangan juga bersetuju untuk memantapkan kerjasama kedua-dua parti di peringkat parlimen. Di parlimen, di atas suatu caucus pembangkang ya, sebagai pembangkang yang akan menjadi sebagai semak dan imbang, check and balance ya. Dan kita akan menjadi sebagai pembangkang yang akan membahaskan apa saja isu-isu dan akan memberikan sokongan jika ianya memberikan dan mendatangkan manfaat kepada rakyat dan negara. Dan akan membincangkan juga dan membahas, dan kita tidak akan bersetuju jika ianya tidak mendatangkan manfaat dan akan datang mendatangkan kemudaratan kepada rakyat dan negara ini. Itu ya. Kita akan bersama sebagai caucus pembangkang di parlimen. Dan yang akhir sekali ialah perbincangan hari ini akan dibawa berbincang. Kita UMNO dan PAS akan membawa hasil perbincangan kami hari ini untuk membentuk satu kerjasama demi untuk penyatuan ummah di negara ini ke peringkat rakan parti masing-masing. Ya. Maknanya UMNO akan membawa perbincangan hari ini ke mesyuarat Barisan Nasional yang akan kami adakan pada hari Jumaat ini. Dan PAS
dengan gagasan iaitu sejahtera, gagasan sejahtera. Jadi ini tidak akan meminggirkan rakan-rakan dalam parti masing-masing. Ini adalah bentuk kerjasama yang kita buat dan kita hendak supaya isu penyatuan umat ini dapat diterjemahkan dengan sebaik yang mungkin. Kita dah menjadi tugas hakiki untuk kita menyatu padukan orang Melayu dan juga umat di Malaysia dengan jaminan bahawa kita akan terus menjadi sebagai pembela kepada kemajmukan negara kita. Iaitu kita tidak akan meminggirkan sesiapa. Baik dari segi bangsa, baik dari segi kaum-kaum ataupun dari segi agama. Ya? Kerana apa yang nak kita capai di sini adalah suatu keadaan negara yang aman damai, sejahtera seperti apa yang pernah kita nikmati sebelum ini, insyaAllah. Ya? Okay? Itu saja perbincangan yang kita buat tadi dan kita akan tunggu hasil perbincangan daripada ataupun gerak kerja yang akan dibuat oleh jawatan kuasa teknikal yang akan dibuat. Dan kita akan berjumpa satu bulan setengah daripada sekarang untuk kita minta jawatan kuasa teknikal membentangkan hasil daripada gerak kerja yang mereka lakukan untuk kita meneruskan agenda penyatuan umat di negara ini, insyaAllah. Okey? Alright. Ketua Seri, kerjasama ini akan dilanjutkan untuk pilihan raya yang ke-15 kali. Kita buat di PRK dulu. Ya? Kalau ke-15 tu besok kalau ada lagi dalam ujung tahun kita teruskanlah. Seperti yang saya katakan selalu bahawa dia bukan penyatuan parti-parti. Dia adalah kerjasama di antara parti PAS dan UMNO dan rakan-rakan dalam parti masing-masing di atas asas kebersamaan, di atas isu-isu yang mempunyai asas kepada setiap parti lah, ya. Dan kita tidak akan kata, orang kata akan ada simbol baru UMNO PAS, tidak. Ini bukan merupakan penyatuan dua parti. Ini adalah merupakan penyatuan ataupun kerjasama. Gerak kerjasama dua parti, ya, untuk kita menterjemahkan agenda penyatuan umat di negara ini. Ya. Adakah UMNO dan MDC dan MIC akan terlibat kerjasama UMNO dan PAS? Adakah yakin? Saya katakan tadi bahawa kerjasama ini tidak akan meminggir mana-mana pihak. Ya. Jadi tidak ada, saya rasa tidak ada apa-apa alasan untuk MCA ataupun rakan-rakan kita untuk tidak menerima, kerana kita nak supaya ia merupakan satu gagasan agenda penyatuan umat di negara ini, insyaAllah. Bagi orang lain, keputusan MIC untuk MCA semalam, boleh tak kita tanya pasal ini, perbincangan lagi saja, ya? Sebab kita akan buat mesyuarat tertinggi, jawatan kuasa tertinggi Barisan Nasional pada hari Jumaat. Datuk Seri, secara keseluruhannya kita, keputusan ini adalah keputusan bersama. Maknanya kami PAS dengan UMNO bersetuju. Dan saya sebut apa yang disebut oleh Datuk Mak ialah soal kerjasama dengan saling hormati setiap dasar parti masing-masing, yeah, dan polisi masing-masing. Cuma kita cuba mencari titik-titik persamaan khusus dalam bicarakan soal penyatuan umat di Malaysia. Is there a condition that these two parties cannot work together with other parties? Or tak ada. Dia tidak mengikat apa-apa. Tak ada mengikat apa-apa. Terbuka. Kita terbuka, tapi agenda kita lah nak menyatu padukan masyarakat dan juga umat. When we say umat is semua lah, ya, semua inclusive, ya. Terusin, banyak komponen parti dalam Pakatan Harapan berasa feel threatened dengan kerjasama UMNO dengan PAS. So, what is your question? Your opinion of other Pakatan Harapan Parti. So you should ask them, not me. Okay. Yeah, sorry, Nasir, yeah. PR dan nasihat UMNO supaya berhati-hati dengan PAS malam ni. Macam mana? Saya pun Datuk Seri Nasir, saya pun dia kata supaya UMNO berhati-hati dengan PAS. Tak apa, terima kasih atas nasihat tersebut. Tak apa, kita akan adakan mesyuarat BN lagi Jumaat nanti, ya.
dan kita boleh ya, tanya kita nanti. Okey. Sekaligus UMNO dan PAS menafikan, ulur-ulur semalam mengatakan akan ada simbol simbol penentuan satu parti daripada PRU. Simbol tu keluarnya daripada Hospital Tanjung Bahagia. Hospital Bahagia. Tak ada, saya dah kata banyak kali dah. Ini bukan penyatuan dua parti. Ini kerjasama dua parti untuk kita menjayakan agenda penyatuan umat untuk kebaikan negara, ya, negara yang berbilang kaum. Ya. Datuk Seri, you as UMNO president is here, but how come past president Abdul Hadi Awang is not here? Tak apalah, saya timbalan presiden, biarlah presiden apa. Saya sesama saya, pangkat saya lah. Ya. Tak elok pula nanti PAS bagi presiden dan UMNO diwakili oleh timbalan presiden saja. Ya. Biar kami dua orang. What about the financial aspect of this corporation? Is there any financial aspect to this corporation? Saya punya modal dan kami punya modal ILO saja. Supaya orang bersatu padu dan negara kita akan mendapat faedah dan kesejahteraan. Okay. Saya nak sebut sikit soal kami datang ni dengan mandat daripada presiden parti yang diputus dalam mesyuarat parti dan dinamakan oleh mesyuarat parti. Jadi tak timbul masalah. Yeah. Tunggu presiden walaupun tak hadir, kami datang dengan mandat yang diberi parti. Dan keputusan dia pun kita akan bawa mesyuarat parti masing-masing. Okey. Kemudian saya tengok kalau sikitlah kita boleh tengok bagaimana kerjasama di peringkat dua pilihan kecil yang mutakhir, Kamera Highland dengan Semenyih, membuktikan bahawa akaumbi kita menerima dengan baik dan rakyat menyambut dengan baik. Ya. Okey. Datuk Seri, macam mana simbol yang akan di lambat lagi. Simbol lambat lagi lah. Saya nak masuk hospital tampui lah. I've already tell you, there is no such thing as penyatuan. This is kerjasama. Kerjasama dua parti untuk kita, ya, bukan penggabungan parti. Ya. Kerjasama untuk kita menjayakan agenda penyatuan umat. Dan kita juga akan, saya kata tadi, tidak akan meminggirkan. Kita akan terus menjadi pembela kepada kemajmukan negara kita. Ya. Okay. Kerjasama yang lebih rapat ini, adakah diputuskan selepas kemenangan di sini atau macam mana? Dah lama buat dah. Mula-mula kita hantar cincin tunang di Sungai Kandis. Lepas tu kita bertunang di Seri Setia. Lepas tu sekarang ni kita dah kunci kahwin dah ni. Dah resmi dah. Ya, itu sebab kita buatnya ni resminya. Meresmikan kita buat Jatuh Kuasa Induk. Ya. Lepas tu kita dah bersanding dah ni. Ya. Are you allowed to criticize? Will that are your leaders because both of you were rivals before? Are you allowed to criticize each other? Should that happen? Is there such a loose understanding that you should not do such things? Maybe past, I'm not. We are not going to criticize each other. We have common enemy that we can criticize. We don't have enough time to go at each other at the moment. Our common friend now, then Pakatan Harapan adalah merupakan orang yang perlu kita lihatlah pentadbiran negara macam mana. Okey. Datuk, why was this not done on a neutral ground? It's in UMNO headquarters and not PAS headquarters. Saya disebut tadi, kita kerjasama ni ialah pengerusi bersama. Giliran kali ini, kali pertama ni giliran daripada UMNO mempengerusi, kemudian next ialah giliran PAS dan PAS akan pengerusi. Yeah. Tak ada masalah tempat. Lepas ni besok kita buat mesyuarat di tempat PAS pula. PAS pula next. Adakah akan ada sekarang ni antara UMNO dan PAS lah dan akan diterjemahkan kepada rakan-rakan komponen masing-masing? Adakah mungkin akan ada usaha selepas ini untuk mengajak komponen masing-masing untuk bersama dalam kita terbuka kepada apa saja yang baik, ya. Dan kita bukan saja dalam rakan kita, tetapi kita tadi juga bincang bahawa kita akan menjemput NGO-NGO orang berpengaruh untuk sama-sama. Kita boleh katakan nanti UMNO PAS plus plus ataupun BN PAS plus plus. So kita jemput, asalkan agenda kita adalah, agenda utama kita adalah untuk kita membuat penyatuan umat, insyaAllah. Datuk Seri, you talked about majmuk so much. Will there be non-Muslims representatives in any of the jawatan kuasa technical or anything? No, it is dua parti dulu, UMNO dan PAS dulu, ya. Yeah?
Dan tapi agenda kita adalah agenda untuk tidak meminggirkan. Dalam penyatuan ummah ini, kita bukan agenda semata-mata untuk kita buat satu pakatan orang Melayu versus bukan Melayu. Tak. Kita nak menyatu padukan dulu Melayu dan Islam, Bumi Putera semua. Dan dalam masa yang sama, bila kekuatan ini ada, dia akan mendatangkan kebaikan kepada negara kita. Dan kita tidak akan meminggirkan sesiapa. Ya. Sikitlah saya nak sebut soal dalam PAS pun sebenarnya kita masih ada Dewan Himpunan Penyokong PAS yang terdiri pada semua kaum Cina ada, India ada dan Sabah Sarawak. Mana yang pengerusinya dipengerusikan oleh Saudara Bala Subramaniam. Dan makna kita pendirian kita tidak hanya kelompok Melayu Islam, tetapi kita terbuka. Konsep kita ummah. Ummah melihat kepentingan bagi sebuah negara Malaysia. Datuk Seri, this kerjasama ini, is it because of the concerns that the Malays are now very divided and marginalised? Macam-macam lah. Kita nak supaya negara kita ni, masyarakat jangan berpecah belah. Itu kita punya concern. Ya. Masyarakat jangan berpecah belah. Dan kita mesti menjadi sebagai mempunyai politik yang matang. Bila kita mengamalkan politik yang matang, kita nak supaya masyarakat bersama-sama. Dan jangan adanya unsur-unsur perpecahan sama kita. Okay? Enough, eh?